Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya. Mana hari ini bersahur tak kita tadi? Jangan sampai tak sahur, kerana Nabi SAW pernah bersabda, bersahurlah kamu kerana sesungguhnya di dalam sahur itu ada keberkatan. Apa maksud berkat? Ziyadatul khair, bertambah-tambah kebaikan. Sahur ni sebenarnya satu ibadah, satu perkara yang Nabi perintah untuk kita buat. Sebab itu membezakan antara orang yang membezakan orang yang mengikut tertib dengan tak ikut tertib. Kan? Ada orang yang cuba rasa tak apa, tak sahur pun tak apa, janji puasa. No. Kaedah Islam ni kena ada tertib. So kita dapatkan keberkatan. Hidup kita ni antara benda yang menyebabkan kita jadi tenang, jadi bahagia, jadi gembira, jadi okey adalah kerana Allah memberikan kasih sayang dan juga keberkatan. Jadi puasa ni kita nak ikut tertib dia. Kalau boleh semasa kita bangun sahur tu jangan lupa ambil tamar, ambil kurma. Kerana kurma ini banyak khasiat dia, ada banyak kelebihan dalam nutrisi dia dan dia juga merupakan amalan sunnah. Kalau anda ada ajwa, kurma ajwa ambil 7 biji. Nabi SAW sebut dalam hadisnya, siapa yang makan kurma ajwa 7 biji setiap pagi akan terhindar daripada sihir. Jadi saya nak beritahu pada anda, bersahur ini jangan tinggal. Tak ada orang kata, tak apalah saya sahur pukul 9 malam, 10 malam, tarawih sekali, lepas tu moreh gigi agak sahur. Okey, sebenarnya sebaik-baiknya sahur ini adalah waktu di antara pukul sembahyang subuh sebelumnya dalam tempoh 30 minit. Itu maksud sahur. Waktu yang sangat singkat antara sebelum berpuasa, sebelum subuh, dalam 30 minit ataupun 25 minit sebelum subuh. Jadi itu waktu terbaik untuk sahur. Maka bersahurlah, walaupun mungkin dengan meneguk air, walaupun mungkin dengan sebiji tamar, walaupun mungkin dengan secepis kuih, dan anda bersahur untuk ambil keberkatan Ramadan. Renungkan dan selamat beramal. Semoga Ramadan ini Ramadan yang terbaik buat kita semua, insya-Allah. Assalamualaikum. عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. متفق عليه. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, senantiasa manusia ini dalam kebaikan selama mereka menyegerakan berbuka puasa. Hadis ini muttafaqun alaih. Maka hadis ini dalil tentang adab dari adab berbuka, menyegerakannya ketika tiba waktunya. Begitu terbenam matahari di ufuk barat sana, langsung kita berbuka. Maka di sinilah di dalamnya kebaikan yang banyak dan kebaikan yang besar. Kita mengikuti petunjuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mengamalkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena Nabi Alaihi Wasallam menyegerakan berbuka. Maka Abdullah bin Abi Aufa memberitakan, kami musafir bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau dalam keadaan berpuasa. Begitu matahari terbenam, Nabi bersabda kepada sebagian sahabat, ya fulan, kum fajdah lana. Hai fulan, ayo campurkan sawiq kami dengan air. Sahabat mengatakan, ya Rasulullah, tunggu dulu, masih sore ini. Qala inzil, turun dari kendaraanmu, siapkan. Sahabat lagi mengatakan, falu amsayta, tunggu, masih belum ya Rasulullah. Tunggu agak sore sedikit. Qala inzil fajdah lana, turun. Inna alaika nahara. Engkau di atas kelihatan matahari, tetapi aku di bawah sudah malam. Maka dia turun mempersiapkan untuk Nabi SAW berbuka. Lalu Nabi SAW bersabda, idza ra'aitumul lail qad aqbala min hahuna aftar as-shaim. Apabila kalian melihat malam itu sudah datang dari timur, kemudian siang sudah hilang dari barat dan terbenam matahari, maka berbukalah orang-orang yang berpuasa. Dan mempercepat berbuka puasa ini adalah akhlaknya para nabi. Abu Darda radhiyallahu anhu mengatakan, thalathun min akhlaqin nubuwah. Ada 3 di antara akhlaknya para nabi. Ta'jilul iftar, menyegerakan berbuka. Wa ta'khirus suhur, memperlambat makan sahur. Wa wad'ul yamin 'ala shimal fi shalah, meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri dalam salat. Dan menyegerakan berbuka puasa ini mempermudah orang, menjauhkan orang dari sifat ghulu, berlebihan dalam agama. Maka sahabat yang terbaik dalam mempraktikkan hal ini, sehingga dikatakan oleh Amr bin Maimun al-Audi rahimahullah, dahulu para sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam orang paling cepat berbuka, paling lambat makan sahur. Nah, sekarang ada orang berbuka, dia mengira matahari terbenam, tiba-tiba belum terbenam. Sah puasanya, kalau belum terbenam dia lanjut berpuasa, kemudian kalau sudah terbenam lagi, maka kembali dia berbuka. Dan ingat, ketika selesai berbuka, jangan lupa doa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, "Dhahaba adh-dhama'u wa batallatil 'uruq,
wa thabatal ajru insyaallah. Telah hilang rasa haus dan dahaga, urat-urat sudah membasah, dan pahalanya ditetapkan insyaallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. مرحبا يا رمضان مرحبا يا رمضان مرحبا يا رمضان رمضان تيبا رمضان تيبا رمضان تيبا مرحبا يا رمضان مرحبا يا رمضان مرحبا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ya Allah, sesungguhnya Engkau Maha Pengampun dan amat suka akan keampunan, maka berikanlah keampunan kepadaku. Semua bulan yang tiba, bulan yang ada, karena besarnya setiap pahala yang dijanjikan kepada kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bulan Ramadan, bulan yang mulia bakal menjelang tiba. Dan bulan inilah kita digalakkan untuk lebih banyak bersedekah, buat amal ibadat dan juga kebajikan. Allah. Semoga apa yang kita lakukan akan diberkati Allah dan kita semua mendapat manfaatnya. Jadi jangan lupa, mari kita sama-sama ringankan tangan anda dan sama-sama mencari keberkatan Allah. Hari-harinya pahala datang berlipat ganda, berlomba-lomba untuk ibadah, dunia bahagia surga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana masuk 10 terakhir Ramadan, yang pertama ahya lailahu, menghidupkan malamnya. yakni lebih daripada malam-malam yang sebelumnya. Kemudian yang kedua, ayqadha ahlahu, membangunkan ahli keluarganya. Yakni tidak dibiarkan tidur. Yakni ingin berkongsi kebaikan malam yang berkat itu dengan ahli keluarganya. Ingin menunjukkan bahwasanya perhatian seseorang kepada ahli keluarga, sayangnya seseorang kepada ahli keluarga, ingin menunjukkan ihsan kepada ahli keluarga, tunjukkan dalam ihsan yang akan mendapatkan ihsan dari Allah Subhanahu wa taala. Jangan ibadah seorang-seorang, jangan masuk syurga seorang-seorang. Ajak kita punya family juga untuk masuk syurga. Dengan apa? Dengan ketika dalam dunia ini, jom sama-sama salat berjamaah, jom sama-sama bertadarus Quran, jom sama-sama kita hidupkan malam, khususnya di malam Ramadan. Baginda Rasulullah bangkitkan semua ahli keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan yang ketiga adalah syaddal mi'zar. Nabi ketatkan kain pelekatnya, simbol untuk tidak menghampiri kepada ahli keluarganya. Satu-satunya sebab hanya semata-mata ingin menjadikan maksimum malam-malam terakhir bulan Ramadan dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian kebiasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada 10 terakhir bulan Ramadan, dan di antara amalan yang dilakukan oleh baginda Rasulullah pada 10 malam terakhir bulan Ramadan adalah beriktikaf, sehingga diletakkan satu sudut khusus, diletakkan macam kain untuk tidak dinampak, sementara Rasulullah berada di dalam masjid itu untuk beriktikaf selama 10 terakhir bulan Ramadan al-Mubarak. Dalam riwayat yang lain dinyatakan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau beriktikaf sekali dengan ahli keluarganya semua, istri-istrinya, istri-istri Nabi pun diajak iktikaf bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini iktikaf di masjid adalah iktikaf mesti di masjid. Dalam mazhab kita Imam Syafi'i adalah iktikaf mesti di masjid, termasuk juga kepada kaum wanita. Bila mana beriktikaf adalah di masjid, sebagaimana baginda Rasulullah mengajak istrinya iktikaf di masjid. Kalau iktikaf boleh di rumah, maka istri Nabi tak perlu diajak pergi ke masjid. Tapi dalam hal ini Nabi ajak pergi ke masjid, artinya iktikaf adalah mesti di masjid. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan iktikaf pada 10 terakhir bulan Ramadan. Istrinya pun juga digalakkan untuk beriktikaf demi meraih pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Ganjaran yang besar dilakukan di bulan Ramadan al-Mubarak. Berbeza pandangan bila waktu untuk melakukan iktikaf. Secara general, bila-bila masa sahaja untuk melakukan iktikaf akan mendapatkan fadilah iktikaf. Tapi iktikaf di bulan Ramadan
seharusnya adalah digalakkan bermula daripada terbenamnya matahari, dalam riwayat yang lain bermula daripada terbitnya waktu fajar. Maka seboleh mungkin seseorang untuk mengambil bahagian ma la yudrak kulluh la yutrak kulluh. Tak boleh buat semua i'tikaf selama 10 hari bermula daripada terbenam matahari. Ambillah sebahagian masa untuk kita lapangkan i'tikaf di rumah Allah demi meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita malam Lailatul Qadar, diangkat darjat kita di sisi Allah, diberikan syafaat oleh Allah melalui Quran dan melalui puasa, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan Al-Quran adalah sinaran kepada hati dan jiwa kita, perjalanan kita dibimbing dengan Al-Quranul Karim. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan.